Program Jom Bantu Rakyat 2.0 sudah menjelajah ke 40 kawasan parlimen di seluruh negara. Dan terbaru, golongan warga emas, ibu tunggal dan keluarga miskin termasuk penduduk terjejas banjir di Dungun Terengganu dibantu. Kira-kira 600 penduduk Kampung Syukur dan Pasir Raja di Hulu Dungun itu terdiri daripada golongan petani dan pekebun selain bekerja sendiri. Bantuan jelas meringankan beban hidup mereka terutama selepas ditimpa banjir. Kita dah terima 3-4 kali dah. 2-3-4 kali. Pihak agensi yang kebajikan. Jadi walaupun tak boleh bekerja, macam meringankan beban itu saja? Memang meringankan beban kita. Jadi dalam musim banjir ni, penduduk kampung tak dapat keluar lah. Jadi dapat ni macam? Mana? Terima kasih lah boleh sikit-sikit. Oh, saya tak minda. Tak minda? Tapi hari ni? Hari ni boleh lah. Hari ni dapat lah. Rasa macam mana? Terima kasih lah banyak-banyak. Ya. Walaupun tak minda tapi dapat mana? Tapi dapat lah mereka bagi. Terima kasih lah banyak-banyak. Berasa berterima kasih dan bersyukurlah di atas bantuan yang diberikan daripada tuan badan-badan NGO yang terlibat tu. Terima kasih banyaklah kami daripada penduduk Kampung Syukur dan Pasir Raja ni di atas bantuan yang diberikan. Menurut Perusi BIKUM, Datuk Dr. Syamsul Anwar Nasarah, program Jom Bantu Rakyat 2.0 bukan bermusim. Kita dah mula program ini tahun lepas ini. Jadi soal program ini bukan kerana semata-mata pilihan yang tidak. Memang ini agenda yang kita buat. Program ini lebih berfokus, tersusun dan bersasar. Maknanya di samping kita membantu di waktu bencana, kita juga ada program khusus, apa kita panggil ialah UMNO Bantu Rakyat. Beliau menyampaikan bantuan kepada 100 ketua keluarga yang terjejas banjir.